Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke podcast Bro Langau episod ke-31. Dan episod 31 ini adalah episod yang baru lagi, dan tetamu saya pun tetamu yang baru lagi. Kerana tema pada kali ini adalah sound engineer. Di sebelah saya ini sudah tidak asing lagi. Ini adalah orang yang banyak tidur rasanya di studio. Menghabiskan masa tengok PC telinga jadi telinga Ultraman Tajul. Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabar? Apa kabarnya? Alhamdulillah. So keadaan oke? Anda dah pernah kena kuarantin? Dah pernah kena positif apa semua? Alhamdulillah setakat ni belum ada lagi lah. Kuarantin. Alhamdulillah. Macam mana semenjak jadi status laki orang ni? Rasanya dah boleh lah. Paksa dah boleh berulah lagi lah kan. Dah boleh berulah lagi kan. Dah boleh jajal lagi. Ada sudah apa ni tukang melihat. Ini dah dapat terus kena pacik ini. Okey. Okey je lah, apapun, terima kasih kerana sudi jadi aku punya tetamu podcast. Ini ada radio, bukan radio lah, ini YouTube konten lah, boleh katakan konten lah. Aku pun join YouTube sudah ni, aku buat seminggu sekali. Dan tema bulan ini pasal sound engineer, di mana kau salah seorang orang yang aku shortlisted untuk jadi tetamu lah. Terima kasih Joel kerana sudi menerima jemputan yang tidak seberapa ini. Biarpun kita mengalami masalah tadi awal-awal tu kan, recording apa semua, setting tadi tu. Alhamdulillah, harap-harap selesai lah. Okey, sebelum kita mulakan, mungkin kau boleh share sikit nama penuh ke Jul? Kau sekolah rendah di mana, sekolah menengah di mana, further study di mana? Okey, boleh bah? Okey, nama betul Nazrul bin Matri. Okey. Macam interview pula, pula kan. Lebih kurang lah ni, interview kerja. Cuma ada boleh lihat sijil. Itu sebab. Okey, pendidikan dari sekolah rendah, dari SK Pekan Papar. Tapi sebenarnya banyak lagi sekolah-sekolah sebenarnya. Ya, sebenarnya banyak sekolah lagi sebelum tu. Dari darjah 1 di SK Pekan Kudat, lepas tu pindah pergi Pulau Pinang 4 tahun. Baru pergi Pulau Pinang 4 Datuk tahun. Baru pergi SK Pekan Papar. Lepas tu beliau kerja di Jabatan Kerajaan kan. Okey. Ikut family. Okey, faham. Jadi kami satu family pun ikut bapa ikutlah. Ikut family. Jadi begitulah. Bas dalam 3-4 tahun transfer pergi bila transfer jalan. Jadi selepas tu sekolah menengah di SMK Majakir Papar. Selepas tu pindah lagi pergi Keningau sekejap, sempat lagi di SMK Gunsanat. Siapa-siapa yang dari Gunsanat tu mungkin ada yang kenal kan. Ada geng jajal kan ni? Ada jajal kan di SMK Gunsanat ni? Ada jajal kan ni? Ya, tapi lama ada juga kawan-kawan yang aku cari kan di Gunsanat, tapi lama lost contact kan. Susah mau cari tu dah. Dah kejumpa dah. Sampai sekarang dah jumpa. Dah jumpa sudah. Tapi ada yang macam-macam pernah lah terlimpas-limpas, tapi tak tahulah, dah kenal sudah kali kan. Dan lepas tu dipindah balik pergi SMK Majakir Papar. Sampai habis sekolah lah, sampai habis tinggal 5. Lepas tu baru pergi sambung belajar di SIA, Sabah Institute of Art. SIA. Baru selama 3 tahun lah. Lepas tu 2006 baru habis lah graduate. SIA kau ambil apa Jul? Pendidikan dalam apa tu? Sorry. SIA kau ambil apa? Dalam apa ni? Music studies. Music, bidang music lah. Music ya. Jadi habis 2006. Habis 2006. Jadi lepas tu apa kau bikin? Lepas habis tadi tu?
Ada apa ni maksud aku? Wih, banyak juga kerja-kerja yang biasa ni. Sebelum kau sudah duduk di bilik root 33 ni. Itu aku mau. Sebelum kita masuk cerita root 33 ni. Banyak juga kerja sebenarnya. Sebelum dapat kerja yang betul-betul kan, yang betul-betul rasanya yang memang dalam bidang tu. Pernah kerja di kerani office. 2 tahun. Lepas tu pernah kerja di Jabatan Penerangan. Jabatan Penerangan. Setahun lebih lah, dalam 2 tahun. Jabatan Penerangan. Dalam Pentrama lah. Pentrama. Unit Pentrama. Unit Pentrama. Wih, kerajaan tu Jul. 2008 2009. Itu baru apa macam kontrak. Bukan tetap lah. Kontrak. Kontrak. Tapi dah lama lah, 2 tahun. Ya, 2 tahun. Lepas tu baru berhenti sekejap. Habis dah kontrak tu kerja lagi, kerja graphic designer. Graphic designer 2 tahun. Ya, graphic designer 2 tahun baru buka studio dia di Kingfisher. Di KKMP. KKMP studio. First. Ya, KKMP studio di Kingfisher. Ya. Itu first kau yang jaga situ lah Jol. Tahun berapa tu First 2010. 2010. First lah 2010 buka, aku jaga. Ya. Lalu sampai 2013 aku berhenti. Aku nekat sudah. Aku nekat untuk gerak sendiri lah ya. Sebab bukan sebab apa lah, cuma untuk belajar untuk atur kita punya masa sendiri untuk aku daripada belajar. Lepas tu di KKMP 2010, habis tu kau sambung. Sambung. Terus berhenti lah kan, kau buat sendiri. Di KKMP berapa lama Jol? Di KKMP berapa lama kau? Apa sudah ayat tu? Di KKMP berapa lama? Di KKMP 3 tahun. 2010 sampai 2013. Lepas tu aku 2013 tu aku berhenti. Lepas tu baru aku buat bergerak sendirilah. Kau buat terus 2013 tu. Terus kau buat di rumah lah ataupun ada ke tempat ke atau macam mana? Di rumah. Terus di rumah. 2013 sampai sekarang ni lah. Aku buka studio di rumah lah, di Pengalat. Terus di rumah. Road 33 studio ni tak pernah ada premis lagi. Sepanjang dari 2013 sampai sekarang di rumah saja. Belum pernah ada premis lagi. Okey. Cuma beberapa kali pindah tempat dari Root 33 tu. Pindah dari namanya dari mana Jul? Macam mana kau dapat nama Root 33 tu? Sebenarnya Root 33 ni dari maksudnya tapi apa ni macam lucu sikit lah, dah lah lucu tapi dah apa cerita? Aku belum pernah kau 33 ni daripada kek. Dia aku ambil daripada jarak dari KK ke Papar tu. Jarak dari KK ke Papar ngambil jaraknya 33 km. KK ke Papar 33 km. Atau tarut 33. Itu aku ambil. Tarut 33. Aku pun ada sudah idea kan, ambillah. Tapi unik Jol, unik benar. Sebab kalau akan silap ada satu band boy, dia pernah lama apa tu? Ada 3 orang betul. Pernah ada drop punya lagu Root 33 apa? Aku bilang mustahil si Tajul dengar macam yang ala-ala Boyzone, ala-ala Boys to Men ni. Mustahil si Tajul ada layan lagu-lagu begini ni kan. Rupanya KK Papar 33 km. Ini jalan baru kan, jalan lama ni. Jalan baru aku rasa dah sampai. Jalan baru dah sampai 30 km Papar KK. Jalan baru. Jalan baru 33 km. Ya. Dari mana tu? Dari Bandar KK, daripada terminal bas tu ke Pekan Papar? Dari KK, Bandar KK sampai depan rumahku. Depan rumahmu. Di Pengalat tu lah, siring jalan tu 33 km.
Oh benar. Betul lah. Ya betul. Aku sebab aku dari Kinarut ke KK 25 ke 28. Enggak lah, lebih kurang lah. Ya, lebih kurang lah Kinarut Pengalat. Ya, lebih kurang benar. Oh, logik ah. Oh, itu ceritanya. Rut 33 nih rupanya daripada KK. Itulah ceritanya. Ada orang tahu kan nih? Aku mikir sebenarnya enggak pernah. Adalah yang dekat tapi yang jarang lah aku beritahu. Sebab jarang juga menanya kan, dari mana aku dapat Rut 33 nih. Oh, jadi kalau tiada orang tanya, enggak lah aku buka cerita kan. Jadi malam ni terbongkarlah cerita dia kan, episod 31 ni. Terbongkarlah ceritanya. Nasib aku dah simpan kau episod 33 memang con sebenarnya 33 kan. Kan apa bukan rezeki. Oh, itu ceritanya. Baru ngam dengan cerita. Kan iya, wah. Oh, itu cerita dia. Okay, so kau buat di studio, memang pertama kali kau buat di rumah di Pengalat lah kan? Tahun 2013. Memang di rumah Pengalat lah. Rumah 2013. Okay. Artis pertama yang masuk ke rumahmu recording di sana, yang memang kau di rumah sudah. Siapa? Kalau kau ingat? Kalau aku nak silap lah. Ada satu penyanyi dusun dari KB, okay. Itulah yang pertama sekali. Tapi aku dah ingat namanya. So yang membawanya itu pun kawan punya kawan lah. Jadi dorang merekod suara di studio. So dorang pun yang kawan tu buat lagu di studio. Jadi yang kawan dari KB itu datanglah, yang penyanyi dari KB itu datanglah. Itulah start yang first kali yang orang rekod di sana lah. Oh, ia datang. Baru ada band-band yang datang rekod lagu, rekod suara sajalah. Rekod vokal, sorry. Aku arrange lagu. Aku arrange lagu. Lepas tu yang penyanyi itu dari KB lah datang. Aku arrange lagu. Penyanyi solo dusun lagu bajau lah, lagu bajau. Lagu bajau dari KB. Lagu bajau dari KB. Lagu bajau dari KB. Tapi dia dusun tapi dia pandai cara bajau kah? Begitu lah lebih kurang. Wow, unik. Penyanyi orang dusun fasih berbahasa bajau. Jadi dia orang recording situ lah. Nyanyi lagu bajau. Ya. Wah, hebat. Okey, selepas tu baru ada band-band terus. Selepas tu baru ada band-band masuk datanglah rekod. Okey, kalau kau masih ingat Jul, first yang artis pertama tu kan, yang dari KB itu, apa barang yang kau baru ada di rumah time tu? Apa gear yang kau baru pakai untuk recording time tu? Yang ada PC, sama speaker itu sajalah, sama gitar itu saja ada. PC. Tapi sebelum tu, sebelum yang PC monitor speaker dengan gitar sama mic lah, itu saja. Tapi yang sebelum ni ada satu lagi penyanyi. Yang sebelum yang penyanyi ada satu orang lagi, sebab bila aku sampai bawa balik semua barang-barang dari studio kan. Jadi ada satu, kalau kau kenal si Anep Bong Sayang. Papar. Kau ingat kah? Anep Bong Sayang, Bong Sayang. Anep Bong Sayang. Dia lah. Dia orang pertama lah. Time tu aku hanya ada PC. Dia orang pertama sebenarnya. Sebab time tu aku hanya ada PC. Speaker aku hanya ada speaker komputer. Itu saja. Oh, speaker yang tu Jul, yang tu. Apa multimedia tu, bukan monitor, multimedia tu saja. Speaker komputer. Multimedia. Multimedia itu saja aku ada. Sama PC. Sama mic biasa sajalah, itu saja ada yang aku bawa balik dari studio. Software apa kau pakai itu yang ada lah. Itu pun sampai di lantai. Software apa untuk recording apa kau pakai? Sonar. Sonar, kau pakai Sonar. Sonar Ed. Jadi masa itulah. Artis pertama si Anep. Untung Anep. Untung Anep. Boleh tahan Anep. Boleh tahan Anep. Orang Bong Sayang. Habis itu baru yang daripada KB. Okey. Jadi yang bila sudah ada proper tu sudah ada proper sikit. Ada monitor speaker. Yang artis yang dusun tu lah yang first, yang kira lah, yang record di sana. Itu sudah kau invest saja. Itu sudah kau invest lah. Kau beli speaker monitor. Sudah beli. Speaker monitor sih kau beli. Yang apa tu yang
kompresor itu semua belum ada. Tidak. Belum ada. Yang ada aku beli monitor speaker, mic, condenser, headphone. Itu je lah. Okay. Itu starting. Satu lah yang sama audio interface. Audio interface. Okay, first band yang recording dengan kau? First band kalau nak silap masa tu siapa ni, lupa aku nama band ni. Bah. Band dorang siaran bah. Band dorang siaran. Cactus. Cactus. Oh, Cactus. Wah. Band pertama. Cactus band pertama 2013 pertama. Cactus. Okay, kalau kau boleh kongsi Jul, proses macam mana kau buat proses rekaman dengan apa dia punya pengalaman kau lah untuk first tu, untuk dorang punya recording tu. Masa dorang siarin, masa Cactus tu aku sudah beli drum elektrik. Drum elektrik, okay. Masa tu aku pergi KL dan jalan jumpa kedai muzik. Jumpalah ni drum elektrik Alesis DM8. Jadi terus aku belilah. Aku beli sebab niatku tu untuk untuk macam memudahkan recording kan. Coba lagi pun kalau drum elektrik ni ndaklah bising sangat. Ya kan di rumah. Dia pakai headphone kan. Jadi itulah kalau band yang first pakai yang itu juga, yang merasmi tu memang Cactus lah. Tu drum elektrik tu. Jadi masa tu pun apa ni namanya, dorang pun dah dapat rekod sekaligus semua habis kan. Jadi dorang datang apa namanya, ikut timing berkala lah. Bersesi lah. Dorang time tu recording dorang recording EP, drum, gitar, single rasanya. Single record single pun. Single rasanya. Aku tak berapa ingat juga. Macam single. Ya. Okay. Time tu jadi untuk lagu yang single tu Jul, berapa lama kau siapkan? Masa tu rasanya dalam 4 hari jugalah. 4 hari. Dekat-dekat seminggu jugalah. Dekat-dekat seminggu jugalah. Sebab dalam digital tu lebih kurang lah. Sebab dalam digital tu kan dia record MIDI. Jadi MIDI tu macam berterabur sikit, jadi banyak perlu dibuat. Jadi memang ambil masa lah. Maksudnya berterabur tu dia punya file tu kah, ataupun bunyi tu kau kena atur lagi balik satu-satu? Dia bukan berterabur apalah, cuma MIDI tu dia kadang-kadang dia off daripada tempo kan. Jadi mau kena edit satu-satu, kasih on tempo semua, masih setiap part tu kan, setiap contoh snare, kick, tom apa segala kan, kena kasih ngam lah on tempo. Jadi memang ambil masa lah satu-satu setiap frame tu mau kena betulkan. Padahal time tu ambil masa lah. Proses recording sudah habis lah. Cuma tinggal kau yang menyusun memang sudah habis. Menyusun tempo supaya ndak lari ikut temponya. Ya. Itu baru drum. Gitar lagi baru drum. Mati Sengsara. Okay, itu untuk proses recording tu lah. Lebih kurang proses recording tu lah. Jadi untuk tapi sebelum tu minta maaf ya, mungkin ini adalah sisi yang episode yang ada lagging sedikit kerana masalah internet connection ni. Jadi kita tak boleh buat apa-apa. Ini kira okey sudah ni. Walau daripada yang awal-awal tadi, ini masalah lagging ni terpaksa kita kena delay dia ni, masalah internet. Jadi mungkin ada ada yang bosan dengar kah, apakah, minta maaf lah awal-awal. Ini kita tak boleh jangka kan, kita buatnya macam mana pun internet connection dia memang begini jugalah. Tapi kita akan teruskan juga perkongsian daripada Tajul selaku sound engineer, dan first artis dia adalah daripada Orang Buang Sayang, dan first band dia daripada Likas, iaitu Cactus, yang mana recording single.
Okey, dan mungkin kau boleh kongsi Jul, apa antara apa ni semenjak daripada 2013 kau independen sampai ya sekarang ini, apa yang kau rasa paling susah bab apa ni untuk proses recording ni? Yang susah, dia bukan susah. Bila bila mixing, part yang rumit lah, bukannya susah juga, dia rumit bila band tu bagi contoh, kalau dorang ada yang sudah record dari luar kan, bagi file yang tidak berapa bagus, bukan berapa bagus, dia punya quality yang bukan tidak berapa cantik lah. Jadi untuk mencantikkannya itu memang ambil masa lah. Itu memang ambil masa yang lama lah untuk diperbaiki, untuk di-adjust kan dia punya quality, memang rumit lah. Lepas tu bahagian proses rekaman, kalau dibagian proses rekaman, bila dia bukan rumit lah, bila masa recording tu, bila ada band yang tidak prepare dari segi arrangement, tidak prepare dari segi apa namanya, contoh solo tu masih baru-baru mau cari tu solo. Jadi benda tu kan macam apa ni, buang masa lah, macam buang masa lah. Ya buang masa untuk kita menunggu orang kasih apa ni, practice lagi. Itu yang membantutkan lagi masa untuk masa recording. Jadi tapi tidak juga sebenarnya rumit, tapi dia cuma membantutkan proses recording sajalah. Kita mau kalau boleh benda tu, kalau boleh, memang susah mencakap kan, bilang kan ndak dengar cakap, semua sudah besar kan. Benda tu sudah, itu basic betul kan, kau kasih feed dulu betul-betul, barulah kau pergi recording. Kan? Ya sepatutnya begitulah, sebab kena apa ni, kena bersedialah dari segi arrangement orang sendiri, dari segi permainan skill masing-masing kena bersedialah. Contoh ada yang masih baru cari solo drum. Itu yang kadang-kadang anda juga mau cakap kan, tapi bila sudah cari solo drum tu, aku pun okey je lah, ada masalah. Kalau mau cari saja. Cuma kesian lah bahkan yang line up yang lain menunggu lama. Kan mungkin ada masalah. Ada hal lain lagi, terpaksa menunggu memang baru mencari bunyi, baru mencari solo macam. Padahal benda tu sepatutnya kau boleh buat di jamming studio kan, time practice awal lagi. Boleh video di rumah, tak ada masalah. Itulah betul masalahnya. Jadi memang setiap band ataupun individu yang mau datang record ni perlu sebenarnya prepare dari segi apa yang dorang mau buat untuk dorang punya lagu. Itu kiranya komitmen masing-masing lah kan, untuk lagu masing-masing. Nah begitulah. Dari aja kau sampai Jul. Dari aja kau sampai hilang sabar Jul. Semenjak selama kau. Dah pernah juga lah. Cuma aku jenis aku on je. Aku biar aku tak ada masalah untuk itu. Siapa yang memang aku nampak juga lah, memang ada terasa sikit hati juga lah, tapi itu memang cakap je Jul, jangan kau simpan. Cakap je, jangan kau simpan. Tapi itu je lah, aku biar saja. So memang sudah kebiasaan aku tu jumpa benda-benda begitu. Jadi aku ndak boleh je cakap, memang mungkin orang sudah terbiasa begitu kan, ndak apalah. Kasih on saja. Tunggu. Kasih on saja. Jadi kalau yang mau dimarah pun macam tadi lah, besar-besar sudah kan. Pandai sudah berfikir. Benda tu sepatutnya memang sudah ready, tidak perlu dibagi tahu lagi. Itu sajalah. Okey, kau rasa aku rasa kau sudah cukup lama dalam benda ni. Apa sebab-sebab yang orang tak ready tu Jul? Pendapatmu lah. Apa sebab-sebab orang tu tak ready? Sebab dari satu mungkin masa dorang, mungkin lah. Satu komitmen lah, yang penting komitmen. Kalau macam band masing-masing lah jumpa kan, komitmen masa tu tiada mungkin lah. Ataupun
saat dalam kurungannya malas lah. Itu bah yang aku mau tunggu kau cakap. Itu bah yang aku mau tunggu kau cakap. Itu saya paling cerita. Dalam kurungan MLS itulah lah malas. kan, penyakit malas tu lah. Nah, Dia selama yang aku tahu, aku bukan yang berada di recording studio, tapi rata-rata semangat recording mau, tapi belum fit. Fit ni bukan fit yang macam kita main bola apa semua. Sebelum kita masuk final pun kita kan ada stretching, kita kena ada friendly match baru tahu untuk yang game-game besar kan. Ini belum kau fit lagi. Terus kau mau bertanya mau recording terus. Lepas tu habis tu marah line up ini semua line up lama sampai lah, habis tu string rusak apa semua itu benda kau masalah berlaku tu kalau yang kecil-kecil dalam masalah, tapi kalau benda yang sampai besar time recording lah juga baru mau kasih settle. Pelik kan? Itulah time tu juga mau itu, time itu juga mau ini, itu memang buang masa lah. Lain lagi yang bilang rekod dulu belum lagi membayar deposit apa semua, itulah yang lagi cerita kan. Itu bab dulu itu ada lagi. Ada banyak lagi masalah. Banyak ceritanya lagi. Itu aku mau tanya. Ada juga cerita kes itu. Itu aku mau tanya tu. Sekarang tu steady kau. Aku mau tanya soalan seterusnya lagi. ada lagi. Okey, kalau macam orang recording macam kau bilang tadi kan, dia masalahnya time recording, time itulah dia juga mencari solo, mencari gitar, mencari drum. Sebelum benda tu macam mana, sebab yang aku tahu apabila orang sebut Tajul, especially nama Tajul sama Ruth, memang band yang memilih genre-genre kelas, misalnya metal, black metal, mereka akan lari pergi Tajul. Macam mana benda ni boleh Jul? Macam mana benda ni boleh tercetus orang lari, bukan lari lah, memilih kau, selalu dorang lebih selesa dengan kau. Macam mana dia punya starting point ini? Aku pun anda juga tahu juga lah sebenarnya kenapa benda ni jadi kan. Cuma mungkin dari aku pun memang ramai kawan-kawan yang metal. Mungkin dorang selesa bila datang record dengan aku, mungkin selesa lah. Tapi mungkin aku pun dah tahu juga. Tapi bila start selepas aku buat mix master album Mantak, selepas release tu start selepas tu lah baru ramai yang band-band metal. Mantak punya album yang datang. Yang keberapa Jul? Yang keberapa tu? Yang ke-8. Album yang ke-8. Tapi sudah release lah. Sebenarnya sebelumnya album tu dirilis oleh label dari Poland rasanya. Tapi sebabkan ada masalah tertentu, label lokal yang rilis. Masa jadi itulah. Mantak select kau untuk buat recording lagu track pertama sampai habis track lah. Berapa track? 8, 10? 8. Tapi audio tu bukan rekod di studio aku lah. Rekod di RAM. Audio di RAM. ICNS si Chris. Okay. Record di sana, habis itu mix master tempat Aramu lah. Mix master tempat aku. Dia boleh pula begitu je lah. Kau record tempat lain, habis itu mix master sama mixing dengan mastering dengan orang lain. Bukankah boleh. Bukankah kenapa file tu? Kenapa maksud aku kan? Contoh dia macam kita mau bikin kereta kan, bikin kereta. Tentu kita buat di sana lah, bikin ganti oil terus mencet kereta terus habis sana. Semua sekali sana. Kenapa orang tu tidak mau semua sekali. Mau lagi. Pendapatmu kenapa? Adakah pasal orang tu punya mix master tidak kena di hatinya kah, ataupun barang-barang tidak ngam kah, ataupun apa? Dia kadang-kadang macam ucap tadi lah, bengkel tu spesialisnya mungkin bagian enjin. Mungkin bengkel yang satu lagi spesialisnya bagian tayar ni kah, satu bagian cat kah. Jadi masing-masing bengkel ada dia punya spesialis kan, spesialis. Lebih kurang begitulah. Ya, secara generalnya workshop memang semua boleh bikin kan. Kalau kau tanya Pomen memang yang mengaku semua boleh bikin. Tapi dia bukan spesialis. Mau ada yang faham betul. Sudah.
Oh, bermakna dalam boleh lah. Lebih kurang begitu lah. proses master dan mixing pun dia kena ada spesialis dia juga. Orang yang maksudnya, Spesialisnya. tapi tidak semestinya macam aku dangdut, aku mesti rekod tempat orang dangdut. Tidak semestinya begitu kan? Dah semestinya. Cuma mungkin bila kau rekod di tempat sana, dorang lebih boleh recommend benda-benda yang sepatutnya, yang betul lah, yang sepatutnya dalam dangdut contoh lah. Ah. Contoh kalau kita mau buat contoh mau cat, tapi kita mau pergi bukan tempat cat, mungkin dia boleh buat cat tapi dia bukan spesialisnya cat. Jadi dia punya mungkin dah berapa menarik, mungkin dia punya hasil kerjanya lah, workmanship dia lah. Okey. Hasilnya begitulah. Jadi kita di tempat spesialis mungkin hasilnya mungkin lebih bagus, lebih kurang begitulah. Jadi kalau macam buat aku ni sebenarnya aku general sebenarnya. Aku terima juga macam genre-genre lain, contoh pop, rock. Aku terima juga, tak ada masalah. Aku ada juga yang macam arrange, kadang-kadang arrange lagu nasyid. Ada juga. Kau arrange pun kau bikin juga lah. Arrange pun kau bikin juga. Bermakna bukan setakat recording sajalah kan. Arrangement pun kau bikin juga. Arrangement aku buat juga. Okay. Macam lagu Shano kau bikin kan, lagu si dari Sepitang ni bah. Basker ni siapa ni? Astaga, lupa sudah aku. Siapa? Dari Sepitang. Yang lagunya Masgul. Siapa sudah? Aku lupa juga. Lupa aku namanya. Jebat akustiknya kan? Jebat. Ya, recording Aramo tu kan? Ya. Araku. Aramo. Bermana 2018 ke 2017. Okey, kalau macam dia punya 2019. Okey, kalau macam case macam dia tu, asas lagu tu memang ia punya idea lah, asas lagu tu. Asas lagu dia bagi aku audio, contoh audio dia main gitar, pakai WhatsApp je sebenarnya. Dia record, dia bagi dengan aku. Jadi dia bilang, kau arrange lah ikut bertemakan akustik lah, macam basker lah, basking. Jadi aku pun pikiran juga, mungkin memang akustik lah kan. Kalau biasanya begitulah, kalau basking ni akustik je lagu. Jadi aku ambil mood arrangement je lah, akustik yang ringan-ringan, santai. Begitu je lah. Begitu. Bermakna kalau macam aku ada lagu, aku record saja dari macam asasnya sudah siap lagu tu. Okey, jual lah kau arrange. Bermakna kau lah mengatur. Kalau aku bilang aku mau full song, kau lah mengatur drumnya, kau lah mengatur keyboardnya, kau lah mengatur rhythm. Begitulah maksudnya susunan lagu tu kan, itulah kerja. Okey. Ada yang pernah bagi aku audio, dia punya vokal saja. Dia menyanyi tapi vokal saja. Jadi aku pun terpaksa meniun tu vokalnya, kasih ngam. Jadi memang rumit sikit lah bila kalau penyanyi itu antar vokal saja. So kita dah tahu apa beat dia mau. Tapi atas sebab buat apa yang buat atas kebolehan kau lah, dia bilang. Ada je begitu je lah. Gila. Ada juga. Ada juga. Jadi tapi bermakna ambil masa lah. Bermakna itu lirik ia punya, lagu kau punya lah, cerita begitu kan? Ya. Arrangement aku. Arrangement kau. Bermakna lirik dia, arrangement kau. Okey. Ada. Itu juga sound engineer, itu juga kerjanya. Gila ya. Aku rasa ingatkan setakat sudah mengatur orang recording apa semua. Rupanya anda peda-peda. Orang cuma mengantar suara saja. Entah macam mana lagunya. Itulah, antar suara terus siap. Kalau begitu Jul, kau kena ada mood. Tiba-tiba orang tu bilang aku mau folk folklore punya macam yang lo-fi. Bermakna kau kena cari mood lo-fi lah juga kan? Ambil mood lo-fi lah. Kalau aku begitu kan, kalau contoh dorang ada bagi reference kan. Contoh dia minta yalah macam lo-fi contoh lah. Jadi aku dalam 3 hari itu aku dengar itu saja yang genre begitulah dalam 3 hari. Aku ambil masa 3 hari untuk ambil mood tu. Jadi apa-apa lagu pun itu aku dengar itu saja.
Jadi bila sudah ada mood tu baru aku start cari idea macam mana mau buat intro apa segalanya lah, intro, chorus, ending segala. Oke, sakit kepala Begitulah tuh lebih Jul. kurang. Patutlah kau lambat kawin. Dalam Alhamdulillah kita kawin juga. nasib lah orang dari kan menggacau time nih yang pandemik ni. Tak kawin juga syukur alhamdulillah. Oh begitu rupanya dia kena ambil mood, kau kena layan lagu tu 2-3 hari. Bermana setakat ni kau cuma ambil mood di rumah je lah Jul, di studio ambil mood apa semua, ataupun kau je ke pantai ke hutan? Memang di studio lah, memang aku punya. Kalau lebih selesa di studio lah. Tiada. Memang aku di rumah lah. Sebab aku sudah terbiasa begitu kan, ambil mood, pasang lagu, tengok-tengok ceiling, tengok langsir, tengok tingkap, begitulah. Wih bahaya ya, orang-orang seni ni bahaya. Seharian itu je aku buat. Aku baru pula tahu nih Jul mengambil. Aku ingat orang tu sudah datang memang ada lagunya, kau tinggal dia datang gitar. Rupanya kalau sudah dibilang zero bermakna zero nih. Kau lah membuatkan. Ya Allah itu kan. Itu pula tugas. Betul. Itu Tapi, pula sound engineer. Ada yang kalau sudah audionya, yang arrangementnya memang senang lah kerja. Tidak masalah, dah banyak kerja sudah. Tinggal menunggu Tapi orang. ini kau akan buat daripada A sampai Z. Jadi contoh vokal tu kan, yang vokal dia bagi tu yang mula-mula tu, reference tu, aku kena potong lagi tu. Potong audio tu kasih ngam dengan tempo. Iyalah. Jadi baru aku boleh buat start dia punya arrangement. Jadi contoh lagu vokal yang dia bagi itu 2 minit, aku kena potong, kasih ngam tempo, baru cari temponya berapa. Adakah yang baru start buat lagu. Adakah juga Jul yang orang sudah mengantar vokal? Yang rumit lah. Ada sudah mengantar vokal tapi ndak ngam out temponya. Kau suruh datang balik lagi recording, adakah? Setakat ni yang mengantar vokal yang reference yang demo belum ada lagi lah. Cuma minta ubaki je lah, itu je lah. Ubaki sajalah, ubaki. Bila sudah siok-siok sudah buatkan sampai siap, rupanya ndak ngam ki, buat lagi, ubah lagi ki, kasih naik lagi. Sebab kalau di handphone ni kan bukannya berhabis menyanyi. Macam bercakap tu je. Sampai sekali sudah sampai studio, rendah. Paksa bagi tinggi lagi, ubah lagi, rekod lagi balik gitar. Memang banyak kerja lah. Bermakna dorang. Tapi selalunya bila sudah siap, bermaknanya dorang cuma recording lagu vokal tu pakai telefon je, menyanyi je begini. Habis hantar semua kau. WhatsApp tu, voice message tu. Memang saja. Rata-rata 90% dorang recording vokal memang pakai begitu aja, pakai WhatsApp punya audio saja. Quality dorang. File yang dorang hantar rata-rata begitulah. File bukan lebih kurang begitu. Demo yang bagi demo sama aku lah. Nggak ada yang bilang dorang recording pakai software yang free, Audacity kah, habis itu dorang record pakai interface. Ya Allah Tuhan. Nada. Kebanyakan yang pakai pakai audio WhatsApp saja. Voice message. Yang paling bagus, yang paling pun vokal dengan gitar. Begitulah. Vokal dengan gitar tu boleh terima lagi kan? Boleh terima lagi. Ada melodinya kan? Boleh kau tangkap melodinya. Ada melodi. Boleh dengar chordnya apa. Yes. Senang. Ini kalau vokal saja okey saja, cuma banyak kerja lah. Ini confirm nih. Rambut memang berputihan segala nih, memang masalah juga nih. Nih. Apa hendak gugur rambut dikit. Okey, berbalik kepada band, kau sudah dikenali, boleh katakan bila mention nama Tajul, orang kawan-kawan yang daripada aliran metal lebih selesa. Selepas kau master mixing album ni Mantak, album ke-8 dorang. Selepas tu Jul, band KK yang fully recording Aramo, siapa? Yang full ada satu band yang first kalau nak silap Miles of Hope. Miles EP of lah EP 4 lagu.
Miles of Hope. Miles of Dorang si Jordan Miles of Hope. Dorang Jordan nano Chuck Sondek bukan? Jordan Jordan Cakondek. Oh dia ada band nano, band project. Baru pula aku tahu Najal. Miles band awal sebelum dia sebelum Cakondek dia lagi. Chuck Sondek. Oh metal lah. Sebelum Cakondek. Bukan, dorang main macam popang. Popang. Dorang first band lah yang full EP kau recording tempatmu. Dorang band first band lah. Okay, kalau kau masih ingat proses rekaman dorang, senang diatur kah, memang juga jelingaran juga? Kalau dorang tak ada masalah. So dorang sudah macam Jordan, mungkin dia sudah terdedah dengan recording ni kan. Dia ada basic lah, jadi senang. Dia mudah lah bekerja sama dengan orang lah. Tidak ada masalah. Tidak payah kerja malah, senang diatur lah. Ini apa semua terus memang tahu sudah patut. Senang diatur. Senang diatur. Masing-masing sudah ready. Okay, selama ini adakah band yang memang kau bagi tahu ini sekalinya datang lakat je ndak paham. Band ke artis solo ke ada kah? Ada juga. Ada juga. Yang ada juga. Aku malas mau mention kan siapa. Iyalah. Bila disuruh contoh, aku sudah tahu yang dia ni, vokal dia ni ada bermasalah sikit. Bukan masalah apa, masalah dia punya dari segi pitching. Okay. Sumbang lah maksudnya ni sumbang lah Jul. Sumbang lah. Jadi aku bilang practice dulu dalam seminggu. Bila sudah ready, baru kau datang lah. Jadi bila datang, sekali nyanyi out tempo, pitching out. Jadi aku pun memendam lah juga, bahkan nda juga diam lah juga. Terus aku bilang, kau praktis lah dulu. Aku bilang, aku sigup di luar. Begitu je aku bilang. Tak boleh je lah, aku rasa kan benda tu kan. Aku bagi dia masalah juga. Dia kesian juga kan, sudah datang jauh-jauh dari kita. Aku rasa kan benda ni kan, dia tak boleh kita bilang jadi aku bagi je lah. Bagi aku lah kan Jul. Ini pendapat aku lah. Sebab aku bukan yang orang sound engineer ni. Inilah cara orang kita ni kan, orang kita yang bermurah hati ni. Kita ndak mau bagi down sama dia. Kita bilang okey ni, cuma kau perlu praktis. Tapi dia datang pun tetap benda yang sama dia buat. Tapi kita ndak pernah beritahu suara kau sebenarnya sumbang bah. Kita ndak sampai hati bah begitu kan. Ini kita punya style kan. Tapi yang kesian dah sampai hati bah. Dah sampai hati mau kasih tahu yang dia ni suaranya sumbang, yang tempo sebenarnya dah sampai hati. Sebenarnya orang ni sudah macam kamu, macam sound engineer, kamu sudah tahu suaranya sumbang. Bermakna kamu bilang okey praktis dulu. Bermakna dia kena perlu praktis. Sound engineer tak pernah marah. Cuma sound engineer bilang okey praktis. Habis tu second datang pun lakan dah sama, praktis lagi. Dia tak pernah bilang janganlah, sebab dia membayar kamu kan untuk menghasilkan recording, dia membayar kamu. Kan bermakna kita kena jujur. Kalau dia bilang memang tak boleh, bermakna tak boleh lah. Sebab bukan betul. Aku pernah satu kali rekod satu artis ni lah. Jadi aku begitulah, aku cakap praktis dulu, nanti bila sudah ready datanglah studio. Jadi bila datang okey tempo okey, pitching pun lari, okey ndak apa. Aku guide kau lah, aku bilang aku guide kau dari melodinya macam mana. Okey, aku guide. Jadi bila salah tu aku kasi bunyilah keyboard tu. Okey, kau main dia punya melodi begini, dia punya pitching tedeng. Jadi bila aku ajar setiap melodi tu, macam aku nampak dia macam mengeluh sah. Jadi aku pun malas lah juga kan. Jadi aku sudah sampai sudah mau chorus tu, aku record je lah sampai habis. One go. Ya, sebab aku bila sudah aku ajar kan, ndak macam dia macam apa? Marah sudah sikit. Macam malas sudah aku kan. Ndak apalah, kau record je lah one go. Aku kasih edit je lah nanti, aku bilang. Ya aku ndak jauh mau berkasar bah kan. Iyalah benar ya. Ndak jauh mau berkasar. Jadi jadi daripada orang marah bagus kasih jalan dari kasih one go saja. Jadi aku edit je lah suaranya. Itu je lah caranya. Sudah dapat sudah. Bermakna kalau kita mau edit secara profesional,
kena edit satu-satu memang ambil masa lah. Bermakna pendek cerita lebih kepada autotune lah kan ni tuan. Apa Jul? Autotune lah. Gitu. Autotune. Ya, autotune. Autotune. Tapi autotune kalau aku autotune ni aku ndak akan guna dia punya auto. Aku akan guna manual. Oh, kena manual. Dia ada mode autotune ni dia ada 2 mode, auto dengan manual. Aku permulaan je dulu guna auto, tapi sekarang aku lama sudah guna manual punya tune lah. Jadi kasih next manual sebab dia lebih tepat lah. Jadi itu yang aku buat lah, setiap vokal tu mungkin ambil masa 2-3 jam juga untuk tune vokal tu. Itu aku tahu saya jawapannya. Begitulah. Itu pasal kurang latihan tuh, kurang praktis, kan? Betul. Kan? Betul. Dorang satu memang kita tahu dorang tidak ada basic. Yalah, menyanyi ni kan kena TV sudah kena apa yang berapa semua apa tuh yang bibir-bibir bergerak, bernapas, minum air mati, air biasa. Ini minum sebelum recording antam coke, antam 100 plus kono apa semua. Time recording keluarlah suara-suara yang habis itu mengencang bilang dana mood apa semua. Itu memainkan peranan tuh kan Jul, yang semua yang basic-basic tuh kan. Itu main peranan. Betul. Memang main peranan tu kena perlu praktis awal lah benda ni sebab apa yang kita bagi masa recording tu itu yang akan keluar nanti masa untuk kita punya kamu punya audio kan. Memang itulah orang akan dengar. Jadi bila bagus dia punya hasil, baguslah orang akan dapat terima, orang akan dengar bagus, cantik. Tapi bila hasilnya tidak bagus, jadi orang pun macam satu kali je mau dengar tu lagu. Jarak sudah. Jarak sudah. Sebelah audio ni orang akan dengar balik-balik. Kalau macam di radio kan, kalau ndak mau dengar pun kita terpaksa dengar saja. So audio tu akan dipasang kan oleh DJ. Kecuali kalau macam live ni lain lah. Kalau macam live ni sekali je dengar, ndak ada ulangan-ulangan lagi. Itu masa tu kalau live hancurkan suara, out tempo kan, tak ada masalah sebab sekali orang dengar. Tapi kalau audio yang kita buat, kita hasilkan kita punya lagu tapi hasil ni tidak bagus, orang akan boleh dengar balik-balik. Jadi kalau hasil ni tidak bagus, begitulah, orang akan dengar sekali je lah. Aduh, ya. Itu bilang bermakna ialah rata-rata orang ni tak mau mengakui diri orang ni yang kurang latihan. Tak mau kan bila ditegur ada yang bilang balik-balik juga mau record. Mengeluh. Ya. Ada juga lah. Ramai kan ataupun ada beberapa dalam 3-4 orang lah begitu. 3-4 orang lah. Adakah penyanyi yang sudah ada nama ataupun yang baru starting nih? Baru starting. Lah. So kalau yang lama ni boleh senang dia senang. Dorang sudah ada. Dorang tahu sudah ada pengalaman kan. Pengalaman kan. Pengalaman. Jadi yang baru-baru start ni, yang baru mau berjinak, tapi bila ditegur macam dorang rasa terguris. Tercabar. Tercabar maruah sebab mungkin aku kasih betul pitchnya ke. Sebab yalah, walaupun aku tak pandai nyanyi tapi aku boleh tahu not yang kena nyanyi tu lah. Boleh betulkan lah. Tapi kalau sendiri menyanyi pun memang out lah. Ke laut juga. Yalah, bukan sebab kita bukan penyanyi, kita cuma bekerja untuk menjadi membantu penyanyi itu untuk jadi penyanyi kan. Itulah fungsi sound engineer. Sound engineer itulah fungsi dia, memastikan sesebuah lagu tu, sesebuah melodi itu cantik didengar, finishing dia cantik. Tak apalah kau tahu macam mana kami struggle di studio, berapa investment kami. Yang penting kau nyanyi, latihan kau cukup, stamina kau cukup, insyaallah lagu tu akan dapat diterima di telinga orang di sekeliling lah. Okey. Dan ini bab masuk. Aku tahu juga yang kau ada band. Dan band apa sudah nama band kau tujuh? Aduh, lupa sudah aku. Band metal. Band metal Reput Dead. Ada satu yang kamu pergi tua di tu yang kamu 3 orang. Apa tu
aparatus. Aparatus. Ya, kamu main di Aparatus. overseas itu kan? Ah, Mungkin kau boleh kongsi sedikit ya, Jul. di Europe. Mungkin kau boleh kongsi sedikit. Ada yang dah tahu ini sound engineer ini merupakan seorang gitaris juga kepada band Aparatus apa punk kah? Ya, pang. Punk. Pernah main di Europe. Jadi macam mana pengalaman kamu di sana, Jul? Ah, Pengalaman main di okay, Europe. sebenarnya memang banyak pengalaman lah. Memang banyak belajar juga benda di sana. Satu dari segi sebab belajar tentang sound, cara dorang bekerja, cara dorang cara dorang macam mana majukan scene, macam mana dorang cara dorang marketing dorang. Banyak benda yang boleh dibelajar lah sebenarnya dari dorang. Walaupun ada perbezaan lah dari segi kita punya budaya dengan budaya dorang. Cuma banyak sebenarnya boleh dibelajar yang positif yang kita boleh apply di sini lah. Cuma aku nak mau bagi tahu lah berapa banyak perbezaan di antara, sebab ada beberapa orang masa aku balik, ada beberapa orang lah yang selalu jadi pengacara yang kawan-kawan kena tanya macam mana beza kita dengan dorang. Jadi aku jawab tidak beza, aku bilang sama juga, cuma ada banyak hal lah, ada banyak faktor, ada banyak benda yang boleh kita apply. Cuma bagi aku perbezaannya aku nak boleh macam mana dorang minta apa perbezaannya. Aku nak mau kita membezakan kita punya kita punya, cuma kita boleh apply apa yang positif bagi dorang pun cara dorang buat kerja, kita boleh apply lah. Jadi contoh dari segi contoh persembahan show, bila show dorang awal sudah datang. Contoh organizer awal on time, yang penonton yang crowd yang datang pun awal datang menunggu. Jadi bila organizer awal, crowd awal, jadi show tu pun on time. Memang on time. Contoh, tapi sebenarnya kalau di sana show dorang akan buat malam lah. Contoh jam 8, jam 10 memang baru start show. Kalau siang semua kami dah kerajaan pernah main siang lah. Kerja semua orang kerja apa semua. Walaupun ujung minggu orang akan organizer akan tetap buat malam. Iyalah. Selalunya jam 10 begitulah, jam 10 malam, jam 8 sampai jam 2. Berapa negara, Jul? Kamu main berapa negara? Begitulah. Berapa negara kamu tuh? Ada dalam 17 negara lah. 17. Lebih kurang lah 17 negara. Lebih kurang 17 negara kamu tuh. 17 negara. 17 negara. Berapa lama tuh, Jul? Sebulan? Setiap negara tu kadang-kadang 2018 tu 52 show, 11 negara. 2018 lah. Lepas tu 2019 dalam lebih kurang 3 minggu, dalam 9 negara ni silap, tapi ada 6 negara baru yang kami pergi lah. Wah. Yang 2018 tu kami pergi Itali, Switzerland, Jerman, Belgium, Netherlands, Poland, Denmark, Sweden, Norway, apa lagi lebih kurang itulah. 2019 kami pergi France, Slovakia, Slovenia, apa lagi Portugal, Spanyol. Macam EPL sudah, Jul. Macam EPL sudah, macam main bola sudah aku dengar. Itulah. Cuma keadaan itulah. Cuma keadaan cuaca tu dah sama lah. Bila dari tempat sejuk, esoknya kita macam kami punya show tu contoh dari atas Europe tu, esoknya kami kena pergi bawah Europe. Memang cuaca tu berubah lah, dari sejuk ke panas. Jadi bila tidur pun panas. Macam contoh di Portugal, Spanyol tu sebenarnya cuaca panas.
Di sana. Friends pun panas juga, Friends. Masa tu kami pergi sebenarnya waktu autumn. Sejuk je sebenarnya. Kalau macam di area apa namanya? Di atas-atas ni, lupa aku. Sejuk, autumn. Tapi bila tempat orang sudah panas. Tidur pun macam kalau boleh berkiap-berkiap. Tapi itulah panas sana. Tapi itu satu pengalaman aku rasa memang puas hati lah Jul. Bukan satu negara, 17 negara. Betul. 2 tahun, 17 negara, 2 tahun. 17 negara. 52 negeri, 50 berapa? 52 venue. 52 show. 52 show lah. 52 venue. Fuh. Aku faham tu. Macam kau lebih kepada recording, kepada audio, sound engineer. Setiap tu kau mesti akan kau akan concern audio ni. Kau tengok macam mana finishing kau lebih concern kepada audio. Kan? Di situlah investment. Betul kan? betul. Dia bukan sebab aku pun pernah aku pun dapat juga peluang ini bawa band tour. Jadi habis tu macam mana aku invest duit simpanan pergi tengok orang organize event. Di sana bukan kita mau enjoy, kita belajar sebenarnya tu kan. Tapi dalam masa sama kita belajar, belajar pengalaman. Bertikitkan macam kau bertikitkan gig show, itulah tiket kau. Tapi dalam masa yang sama kau menengok apa gear dia pakai, macam mana settingnya, macam mana dia buat beza recording apa semua tu kan. Itu benda aku rasa kalau orang apply di tempat kita tu dia akan tahu lah. Kalau dia tanya sama kita, betul lah cakap. Macam betul lah kau cakap. Susah kita mau explain sebab banyak benda kita boleh apply. Yang positif lah, yang negatif tu kita tengok lah. Janganlah kita bawa pergi sini kan. Sebab itu negara barat. Kita sudah tahu kan, itu sudah tahu. Kalau bilang beza dia, itu tak payah kau bilang negara barat. Kita dengan Endon pun memang jauh beza sudah. Kan? Jangan dari segi muzik memang kita ketinggalan lah. Salah satu sebab kita ketinggalan, kita baru berapa juta penduduk, dorang berapa puluh juta sudah penduduk dorang. Itu salah satu sebab lah. Supporter tu penting. Tanpa supporter, tanpa fans, tanpa follower, macam mana kamu kan macam mana kau mau dapat perhatian? Sebab semua ni perlukan perhatian ni. Lagu kau sedap, dapat perhatian, orang follow lagu kau. Lepas tu orang tahu di mana kau recording, ada kalau di sana pula, kalau contoh ya Jal, terus. Ada satu benda aku share. Kalau setiap kali show kan, yalah, kita ni macam contoh, kami sebagai contoh, kira pendatang baru bahkan sana kan, yang orang dah kenal. Kalau di sana punya style, dorang punya cara, dorang akan tengok dulu kita punya band macam mana, kita punya showmanship, macam mana kita punya lagu. Kalau dorang rasa terhibur, dorang bila dorang sudah banging, nampaklah sana sudah. Dorang boleh terima sudah tu kita punya music. Jadi bila selepas show tu baru dorang start beli. Dorang sudah bola meja buat kami punya buat tu beli merchandise. So kami ada sempat press kami sempat press kami punya LP masa di Jerman. Jadi sempat kami jual lah dalam 100 kopi rasanya. LP ya? 100 kopi. Masa di Europe tu lah. LP ya Jul? Kami jual LP. Kami jual LP tap dengan CD. Kami bawa dari sini tap dengan CD lah. Jadi LP masa kami sampai di Jerman, baru kami dapat ambil lah di Jerman. Sepanjang tour tu sold out lah, habis semua? Habis sold out. Cuma ada kami punya kopi yang lah, contoh LP tu setiap seorang ada kopi yalah, bawa balik. Untuk bawa itu souvenir lah kan. Tapi kalau tap CD tu awal lagi habis. Sampai kami tidak apa-apa mau dijual lagi. Nasib badan saya dah boleh dijual. Nasib dah boleh jual diri di sana. Kalau nak kau ambil aku ni. Sudah dijual. Dah jual lah juga. Ya, itu satu bermana investment kau untuk tour tu memang satu pengalaman yang aku rasa 1 dalam 1000 lah orang dapat. Kan investment bukan setakat memang Malaysia, Europe. Memang pengalaman yang pengalaman yang bagus lah. Bila kita dapat tengok dunia luar kan. Yes. Jadi bila nampak orang punya cara dorang untuk dorang buat dorang punya music macam mana, bila kita datang show dorang yang besar, yang konsert baru kita nampak macam mana dorang punya cara kerja. Masa yang paling besar kami rasa, bukan besar lah, yang paling
apa namanya yang grand lah rasanya. Grand. Masa kami di Belgium lah. Satu konsert ya. Dia arena ni dia satu bangunan. Dalam tu semua ada apa ni macam auditorium lah, macam tempat gig, tempat konsert. Tapi yang datang ni semua yang band-band besar lah seluruh dunia yang buat sana. Jadi dia punya kapasiti tu apa tu namanya tempat tu boleh muat dalam 10,000 orang masalahnya. Dalam yang apa ni dalam arena A lah. Dia besar lah tempat tu. Dia ada tiga tingkat. Setiap tingkat tu ada pengawal. Macam mana tu macam polis jaga. Setiap pintu ada dia punya security-nya. Pengimbas lah. Memang memang proper lah. Memang proper, memang yang proper habis lah. Safety professional kan. Itu benda yang kita boleh apply di sini tapi 60 tahun akan datang lah kali. Itulah memang jauh lagi lah sebenarnya. Jauh lagi. Cuma boleh kita kongsikan ini benda ni boleh kita apply je lah mungkin. Saya tahu bila lah kan. Itu aku cakap, itu satu peluang lah untuk investment kau di tour di Europe. Habis itu kau bawa pergi sini dengan member-member boleh dikongsi. Dan mungkin kau boleh apply untuk diri kau sendiri untuk kau untuk kau punya perkhidmatan recording. Kan? Perkhidmatan recording. Okey, semenjak kita kencang-kencang recording itu kita akan stop di pandemik kan, macam 2019 ke 2020 tu. 2019 2020. Jadi semua ke arah online, Jadi dalam masa yang sama ramai orang invest pergi audio interface. Jadi tumbuhnya home studio bagai cendawan selepas hujan. Apa komen kau Jul? Betul. Home studio yang tumbuh bagai cendawan yang kau beli saja apa tu? Kena panggil tu Scarlett ke yang sekali dengan headphone, ada mic, ada mixer semua. Terus kau boleh recording sudah. Apa komen kau pasal tu? Konsep dia ada dua benda lah. Dia ada baiknya, ada baiknya dia bagi diorang, ada baiknya bagi kita, ada baik buruknya lah. Ada juga. Yang baiknya apa Jul? Yang baiknya apa? Baik untuk diorang supaya diorang dapat belajar. Yang baik untuk diorang boleh belajar teknologi, recording. Itu baik untuk diorang lah. Kira positif, diorang boleh belajar benda baru. Mungkin diorang boleh baiki apa kekurangan dalam masa recording, ambil pengalaman kan. Itu penting juga sebenarnya. Itu dari sudut positifnya lah. Kalau dari sudut positif, bagi contoh aku sebagai yang sound engineer, positifnya pula diorang sudah bersedia, diorang sudah terdedah dengan recording, sedia. Itu sisi positif daripada sudut aku lah. Tapi yang contoh bukan buruk lah, buruk. Cuma mungkin bagi kesan kepada pengusaha studio, mungkin untuk job job recording kurang lah. Yang ada kurang lah sikit lah. Tapi benda ni kan contoh memang ambil masa. Walaupun kita belajar, dia akan ambil masa bertahun-tahun untuk kita master betul dengan software, cara kita mau record. Memang ambil masa. Walaupun orang sudah mahir, walaupun orang sudah belajar, untuk dapat kemahiran tu yang mahir betul, master dalam tu software memang ambil masa lah. Memang orang akan perlu ke studio juga sebenarnya untuk gunakan khidmat sound engineer, mana-mana studio lah. Jadi itulah, ada kebaikannya, ada keburukannya jugalah. Mungkin dari kita lah macam mana mau menilai kan. Tapi bagi aku begitulah yang tadi aku cakap, ada baik buruknya. Mungkin orang boleh terdedah dengan teknologi, lebih buat banyak persediaan. Mungkin orang boleh mahirkan dalam persediaan recording kan. Bila masa datang ke record ke studio yang betul, dorang sudah ready, sudah pengalaman. Okey, dah sudah buang masa macam dulu. Dulu dah pandai kan, guna tempo dah pandai, guna metronom dah pandai. Bila sudah terdedah dengan teknologi, dorang sudah boleh apply lah masa
pergi studio betul. Lebih kurang begitulah. Itu dia punya asas dia lah. Kalau dia mau recording, dia bukan terus kau boleh kepada mid sama profesional kan. Itu asas dia. Sebab itu memudahkan lagi lah memang ambil masalah. Mungkin kalau setakat kau menyanyi sambil main gitar, mungkin boleh kau pakai yang apa tu, yang kecil-kecil tu. Tapi bila full band, kau dah tahu macam mana. Ndak kan kau mau beli sampai 5 set kan? Ndak kan kau pakai sampai 5 set. Macam kau mau pakai tu apa, audio interface yang basic-basic tu. Untuk demo boleh lah. Untuk demo kan kita buat audio, demo kita record gitar dengan vokal, antar di studio untuk minta arrange tu boleh. Ada juga yang baru belajar, ini bukan mau merendah lah kan, minta maaf lah kalau ada yang terasa. Bukan mau merendahkan, cuma ada yang baru belajar recording, sudah try record antar audio dengan aku minta mixing. Jadi bila aku dengar audio tu, aku pun pening kepala lah juga sebenarnya. Sebab kualiti itu tidak mencapai tahap untuk kita master, untuk kita mixing, belum mencapai tahap dia lah. Jadi bila diorang minta juga aku mix master, jadi bila dah sampai diorang punya apa kemahuan, jadi macam contoh aku disalahkan. Contoh aku disalahkan yang bukannya campin betul lah. Apa yang diorang mau dah dapat. Jul, tapi sebenarnya tadi apa yang diorang buat tu sebenarnya dah capai standard bah. Dah capai standard untuk di mixing sebenarnya, untuk diproses, boleh buat balancing. Sebab audio tu berkecamuk, ada apa ni, dia punya audio tu ndak timbul tenggelam, ndak sesuai lah. Gitu. Tadi kau bilang aku hantar, paling senang aku sudah recording, aku hantar aramu Jul, master mixing. Kau bilang ini audio tidak mencapai tahap yang sepatutnya kan, contoh. Macam mana kau mau explain? Kalau kau mau hantar, bukan aku saja, kepada mana-mana sound engineer, apakah basic orang tu kena hantar kualiti audionya? Ada satu reference kah? Dia sebenarnya tidak juga guideline, tiada juga apa ni, apa nama kena panggil tu dia bukan ada satu ketetapan lah. Cuma yang penting benda tu audio tu jelas, tidak langgar tempo. Jelas ni Jul, maksudmu antara dua nilai, drum dengar, bass dengar, gitar dengar, keyboard drum dengar. Ya. Dengar lah maksud dia. Kadang-kadang contoh kalau orang tu main gitaris. Jelas. Contoh gitaris, ada yang buat contoh riff kan pakai distortion, ada buat riff, tapi dia punya sound tu kadang-kadang dah jelas dia punya riff tu. Jadi dia ndak jelas bah, dia mungkin madi dia punya sound. Mungkin dia punya kadang-kadang dorang ada letak efek, contoh reverb, echo dalam dorang punya distortion, dalam dorang punya efek. Jadi bila guna riff, benda tu ndak jelas sudah. Mungkin dia punya sound distortionnya terlampau tajam, ataupun dia punya EQ ndak ngam. Jadi bagi kesan dengan dia punya audio. Jadi bila kita mixing, benda tu ndak susah untuk di mixing sebenarnya. Susah untuk di mix, benda tu berkecamuk tu dia punya sound. Jadi itu yang merumitkan lagi keadaan lah. Memang susah untuk di mixing. Jadi bila di mixing juga dipajal juga, dipaksa juga. Jadi dia capai tahap dorang apa yang dorang mau. Jadi macam Sonjin yang kena salahkan selalu. Betul. Sebab aku ada perasaan kena ambil perhatian lah juga. Aku ada perasaan juga, ada beberapa orang kawan daripada band lah, dia bilang begitulah juga tu, dorang recording, tapi bila ndak lah aku pergi tengok dorang recording, dorang cuma pakai, iyalah kau semua, iyalah kita mau cut cost, semua pakai software. Cuma dorang pakai pakai multimedia speaker, multimedia headphone. Jadi rupanya multimedia ni dia bukan bagi kau suara kualiti yang sebab dia sudah kena compress betul kan. Berbeza yang monitor tu yang sebenarnya kan. Monitor headphone, monitor speaker. Betul. So dia kalau monitor headphone ni gaming, dia memang dicipta untuk gaming. Memang sudah disediakan dia punya frekuensi tu begitu dibuat. Jadi kalau contoh macam speaker studio, memang flat dia punya sound lah. Flat. Jadi senang didengar.
mana satu apa yang salah, apa yang bunyi yang dia mau boleh didengar lah. Itulah aku selalu dulu aku tidak pernah sanjul. Bila aku pakai headphone, aku rasa sendiri, aku pakai multimedia kan, bilang, tapi bila ada band hantar lagu, aku bilang kenapa lagu dia bass dia kuat betul, especially hip hop. Habis tu satu tu antara band lain ni lagi, tidak pula keluar bass dia. Bilang kawan tu, apa kau pakai? Dia tengok aku on air kan, bilang aku pakai multimedia punya yang laptopnya bilang game. Coba kau cari yang monitor, dia bilang. Dia ada tulis tu, kalau kau beli headphone monitor. Jadi aku dengar monitor sekali aku dapat lah kumpul duit, dapat rezeki beli inilah ni EKG ni kan. Di situlah baru aku perasan ada orang hantar lagu tu bass tak dengar, gitarnya kuat. Aku bilang kenapa, apa masalah? Jadi aku cek mixer. Jadi aku tanya kawan, dia bilang mixer kau jangan kacau apa-apa, dia bilang. Itu bukan mixer tu, itulah recording punya dia bilang. Itulah kerja soundmate bermakna. Dia punya ada sekejap sebelah kuat. Aku bilang rusak aku punya headphone ni apa semua. Rupanya tak balance dia. Di situlah rupanya. Dia balance ya, betul dia balance. Bilang kenapa? Baru kita dengar jelas apa kesilapan mixing. Baru kita dengar. Bagaimana investment gear ni kena memainkan peranan juga lah apabila kita dalam memasuki bidang recording ni kan. Mudah lah kita suruh bilang kau mau pakai yang 16,000 punya beribu-ribu. At least dia ada dia punya standard dia kan, brand ini sedang-sedang ikut kita punya kemampuan, tapi dia masih monitor. Kalau kita mau pakai yang studio monitor, ada monitor, bukan kau pakai yang yang multimedia punya. Multimedia memang gaming lah, sedap lah, bass mau keluar kan, tapi sebenarnya recording dia dengar audio padahal ada ketentuan sebelah siapa bunyi, sebelah tidak bunyi. Di situ aku pun belajar benda-benda tu. Baru kita kena hadapi dulu, baru kita tahu, baru kita boleh begini rupanya patutlah kan. Okey. Jadi orang-orang di luar sana tu pastikan kamu ready, jangan terus sembarang-sembarang pakai gaming komputer. Bolehlah sudah. Jangan sekali-sekali. Carilah, bertanya, rajin bertanya. Ramai memang kita yang bukan dorang cas tu bertanya tu, dorang tak cas tu. Jangan cas tu. Dorang tidak pernah cas tu. Itu salah satu sebab dia memainkan peranan dan balancing. Dia memainkan peranan. Kan balancing. Dia bukan bilang kau mau beli. Yalah kalau ada rezeki lebih, kompresor kau kena ada yang audio kompresor, yang mixing yang benda-benda itu lain cerita, yang macam proper studio yang betul-betul recording investment kan, yang besar punya. Tapi kalau macam yang kecil-kecilan aku rasa yalah dari segi pembelajaran lah. Apa yang kau belajar tapi tidak. Soalan seterusnya, adakah belajar di YouTube ni boleh menjadikan kau mahir recording? Kau setuju kah? Dari YouTube. Belajar macam mana mau mixing ni, tengok YouTube. How to mix balance songs using sonar. Maksud aku begitu. Kau setuju kah daripada YouTube? Ada. Bagi aku ini pendapat aku lah kan. Tengok bergantung dengan seseorang juga lah. Ada orang tu yang cepat belajar, yang boleh belajar melalui apa yang dia nampak, apa yang dia dengar. Ada orang jenis begitu. Ada jenis orang yang kena ajar, perlu ditunjuk, ini perlu kau buat ini, kau perlu buat ini, kau buat ini. Ada jenis begitu. Jadi aku mungkin bersetuju jugalah, orang boleh sebenarnya mahir melalui YouTube. Tapi bergantung dengan orang tu juga. Kalau rajin explore, rajin belajar, bertanya, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau untuk ke peringkat, ke level yang profesional, mungkin lebih perlu ambil mungkin perlu ambil kelas, perlu ambil sijil mungkin begitu. Sebab bila kau mention benda ni perlu ambil kelas, perlu ambil sijil, bertanya. Ada cikgu lah, pendek cerita, ada guru lah. Berguru lah. Berguru kan. Sebab benda ni apabila Hairul Hasnan kan, dia kasih keluar buku dia tu kan. Di situlah aku rasa inilah salah satu cara untuk memahamkan orang yang mau belajar recording. Sebab itu satu-satunya buku yang cakap Melayu. Macam mana kau recording, asas kau kan cakap Melayu, bahasa Melayu. Cari jumpa begitu kan. Itu aku tengok, aku tidak susah mencari jumpa. Sebab aku rasa Hairul salah seorang ialah dia
pun daripada starting, daripada belajar daripada biasa sampai ada master sudah, sampai doktor sudah, bagian audio, jadi sampai ke keluar buku sudah, PhD sudah, sampai level sudah yang dia sudah tahu bah. Jadi dia pun sudah boleh dipanggil cigu lah, datang pergi mana-mana, pergi RTM, ajar orang ini, ajar level-level begini. Jadi bermakna tidak, jangan maksud aku jangan mengharap kepada YouTube. Kau kena ada cigu juga kan untuk kita betul. Untuk kita untuk menjawab pertanyaan yang bermain di media kita. Kalau masalah bila ada masalah, kadang-kadang masalah tu ndak kita jumpa di mana-mana. Kadang-kadang kita punya guru ni ada dia punya cara untuk menyelesaikan masalah tu kan. Dengan guru tu lah mungkin kita boleh refer untuk selesaikan masalah tu. Untuk mungkin ada yang kita tidak tahu, mungkin kita boleh refer untuk untuk betulkan kita punya apa kesilapan kita. Begitulah. Okey, setakat ni aku yakin juga kau pun ada reference kau. Antara reference kau yang kau selalu bertanya pasal recording, Jul, siapa? Reference yang kau bertanya selalu. Aku punya, aku fikir dulu. Yang aku ingatkan masih. Ada beberapa orang yang mungkin aku tidak berapa kenal lah. Tapi bukan aku tidak berapa kenal, aku baru kenal lah yang masa tu lah. Masa tu aku ada kenal juga, ada beberapa orang dari Semenanjung yang mungkin tidak berapa terkenal lah, cuma dia punya pengalamannya teknik, banyak knowledge dalam pengalaman dia lah. Aku ada bertanya lah masa tu lah. Jadi aku pun sudah lost contact dengan orang tu. Time tu masa tu aku selalu berchat lah dengan dia. Tapi ndak juga rapat. So ndak pernah jumpa pun seorang Semenanjung. Jadi selalu kadang-kadang tanya apa begini, apa masalah, apa macam mana mau cara. Begitulah. Lepas tu benda tu kita boleh explore sendiri walau dengan knowledge yang ada, walaupun yalah ndak sehebat manapun yang kita ada ni. Cuma bila kita banyak belajar, boleh kita apply lagi dengan kita punya kemahiran. Tapi bagi aku jangan rasa bagi aku dari dulu yang aku pegang, aku ndak pernah rasa mau berhenti mau belajar. Sentiasa update kita punya skill untuk macam mana betulkan apa yang kita punya hasil, betulkan kita punya cara kerja. Sentiasa upgrade, sentiasa betulkan. Jangan rasa selesa dengan apa yang ada, tapi betulkan apa yang akan kita buat lagi, betulkan apa yang kita punya, apa yang kita ada. Itulah. Boleh jadi doktor aja. Boleh jadi macam doktor sudah bercakap. Ya, memang betul lah. Sebab kita kena explore juga lah kan. Tapi itulah, jangan lupa kita kena bertanya orang juga. Manusia ni memang dia ada pengalaman. Kalau kau dah tanya mana kau tahu kan. Dan kau diam-diam memang dunia hari ini semua ke arah YouTube. Kau type how to memang orang akan share di situ, sebab itu menjadi konten. Tapi tidak lawan juga kau jumpa kali dia habis tu. Betul. Macam mana kau ni, okey dia akan ajar kau. Sebab itu lebih terus masuk di kepala kau kan. Daripada okey Jul, kau buka ini, kau klik sini, kau pakai option ni, kau reverb berapa persen, habis tu berapa dia lagi terus masuk. Dalam masa yang sama kau punya network dengan kawan tu pun dia akan keep in touch. Dia akan terus sebab benda-benda ni dia persaingan sehat tau. Sebab akan ada isu, kau recording di sini lah, Siano ni murah ni, kau recording sini mahal ni. Itu benda subjektif. Sama macam kita beli barang di sini ada kadang murah, di sini kadang. Terpulang kau mau pergi marah siapa pun lantak kau lah. Yang penting macam yang kau cakap tadi, kalau kau selesa sama si A, kau pergi sama si A. Kalau kau selesa sama si B, kau pergi sama si B. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tapi jangan bagi tahu si Anu tu ndak sedap, dia recording begini.
lagi tu mahal, tak boleh deposit, mesti mau bayar full. Itu jangan kau bagi tahu kan. Ada Jul orang tu yang bagi tahu. Aku bilang daripada aku tak tahu sampai aku tahu apa benda antara dia dengan ini. Aku bilang, kenapa kau bagi tahu aku? Tak logik bro, dia bilang. Sepatutnya dia tolong lah, aku mau recording lagu tapi mesti bayar begini. Bilang, kau bincang lah sama dia. Itu dia antara dia dengan anu tu kan, dengan studio. Sepatutnya dia orang selesaikan sendiri, dia lah. Itu soalan aku seterusnya. Adakah setakat selama ni, adakah orang yang begitu je? Maksudnya kan dia memang semangat mau memang nafsunya ni mau recording, tapi satu bila kejar dari segi lagu material sudah siap apa semua, tapi sampai hari ini belum buat bayaran. Belum jelaskan bayaran. Ada? Sebenarnya memang ada. Memang ada. Benda ni ndak akan dapat dielakkan lah. Mana-mana studio pun memang mungkin pernah rasa juga pengalaman ni, yang mana kita punya hasil kerja sudah siap, kita punya arrangement sudah siap, kita punya mix masters untuk lagu-lagu album orang tu sudah siap. Tapi bila di kontak ndak pandai menjawab, ndak pandai yalah, dari di call ndak dapat, macam kena tipu lah kan? Aku ada beberapa kali pengalaman lah yang orang tipu. Satu album aku buat mix master sudah siap bagi hantar email, lepas tu lost contact, hilang. Harganya pun boleh je lah, dalam ribu-ribu lah juga. Mix master tu ribu-ribu juga, tapi hasil kerja dalam 3 minggu begitulah hasil kerja tu. Untuk fokus dia punya album saja. Berapa lagu Jul? 10 lagu. Artis solo, band, berkumpulan? Band lah, band. Band lokal juga lah. Adakah mau disebut namanya? Ada nama juga. Kalau aku mention memang semua kenal. Tapi aku malas mau beritahu lah. Itu aib kan. Iyalah, anda juga. Jadi kepada yang band mungkin dia dengar nih, jadi kontak Kak Tajul. Sebab itu lagu kamu sudah main di radio, sudah main di digital platform, orang kenal. Tapi orang yang di sebaliknya kamu abaikan. Berdosa. Di sini kamu selamat, dunia kamu selamat, tapi di sana nanti iyalah kan. Itulah, Pak. Nanti si Tajul ada lagi yang kamu situ, macam mana? Ada lagi case yang lain lagi. Sudah siap lagu arrangement begini. Tapi aku sebenarnya macam muskil juga, dah pernah jumpa, dah kenal, tapi dia bagi audio audio minta arrangement. Dia bagi vokal je lah. Jadi sudah siap begitu, kontak macam muskil kan, syak. Aku bagilah separuh. Aku cut lagu tu, kasih separuh saja. Dari intro sampai chorus saja. Jadi aku cut lah, aku bagi, okey siap sudah kau punya lagu. Aku bagi separuh je lah. Jadi selepas tu dia send je lah tu message. Dalam lepas tu macam kena block tu message. Aku punya WhatsApp. Tiada sudah dah dapat kalau reply satu tik saja. Alamak, sudah aku bilang. Jadi sempatlah aku screenshot dia punya gambar. Jadi dapatlah aku bilang, biar jalan, mungkin bukan rezeki aku bilang. Aku biar jalan. Jadi dalam masa 3 tahun ngerasa dia menghilang. Tiba-tiba baru ada 2 bulan lalu tiba-tiba muncul. Aku bani si Anu dari Anu. Oh, kau pula tu. Kenapa kau hilang dulu? Aku mau marah sudah kan. Timbul balik marah. Mau marah. Ini gini. Enggak, soalnya dia bilang handphone dia hilang. Iyalah. Tapi dia bilang aku minta nombor account, dia bilang aku mau transfer duit yang dulu tu. Terus IP lah kan orang mau bayar. Bagilah. Betul jadi mau bayar. Ni okey, kira kes ni okey lagi lah. Tapi dia bayar juga. Alhamdulillah. Dia dapat 3 tahun 3 tahun. Ada. Lepas tu ada lagi kes yang lain. Jadi dia datang dengan dia mau datang dengan dia punya audio kan. Dia telefon, "Bro, aku mau datang apa ni? Aku nak kenal langsung. Aku datang pergi studio, aku mau record lagu." "Oh, apa boleh bah? Aku ada bawa aku punya lagu lah sendiri, aku record di tempat kawan," dia bilang. "Oh, bah boleh bah." Jadi, tapi berapa tu dia punya charge record vokal, dia bilang. Aku bilang harga sekian lah aku bilang. Lepas tu, alah, aku dalam dompet aku ni ada RM20 saja ni. Bolehkah record vokal? Aduh. Jadi aku bilang,
Alamak. Mah aku bilang dah dapat tu bos bilang. RM20 ya dia minta. Alah, bilang dah dapat nih kalau begini. Jadi yalah, walaupun bukan kes tipu lah sebenarnya, tapi yalah, orang ni ada kesungguhan, orang ni ada keinginan, tapi ada kewangan, ada masalah kewangan kan, dia mau juga rekod. Tapi aku pun dah lah, aku dah kenal kan siapa. Iyalah. Kalau kawan-kawan tu boleh lagi di bahkan boleh lagi kita boleh dirunding, dipertimbangkan bahkan. Boleh dirunding, dipertimbangkan lagi. Kalau ni dah kenal, jadi susah juga mau kita kan. Jadi sudah, dia sebenarnya polis lah. Polis Hen dia lah. Polis. Jadi aku pun dah dapat lah, aku bilang. So kita pun dah kenal, aku bilang begitu. Jadi begitulah. Jadi kalau case yang paling besar itulah yang tadi tu, yang Mixmaster yang ada juga beberapa. Aku baru ingat lagi. Ada satu penyanyi ni minta buat arrangement juga. Kalau aku sebut penyanyi, memang satu Sabah ni kenal. Aduh. Dulu famous ni penyanyi ni. Okey. Sampai lagunya ni jadi ikon-ikon di rata-rata. Okey, apa kesnya Jul? Apa ceritanya? Kesnya ni itulah, dia minta arrangement. Okey, bila datang studio record vokal, arrange lagu sudah siap. Tinggal aku master lah kan, mix master. Jadi bila sudah tengah proses mix master tu, di kontek-kontek dah dapat. Bro, aku bilang aku minta dulu lah. Deposit Deposit lah separuh je dulu. Kena scene, lepas tu sampai sekarang, dari 2015 sampai sekarang. Orang tu aku susah mau cakap juga lah. Memang kau kenal juga. Satu Sabah kenal. Macam aku boleh tangkap tahu siapa. Tapi sampai dia panjang-panjang daripada gitu-gitu. 2015 lah sampai sekarang dia belum bayar. Tapi lagu tu dia sudah siap. Tinggal boleh katakan sudah siap lah bah. Cuma bila minta bayaran, gatal kepala aku Jul. Kenapa orang kita begini ya? Masa tu, tapi studio tu masa tu aku di Kepayan masa tu. Aku pindah di Kepayan, menyewa rumah sana. Oh, okey. Studio aku pindah sana sementara masa tu 2014, 15, 16 aku di sana. 2 tahun lebih lah. Hai, pelik juga orang-orang kita ni. Wih, dekat 2 jam sudah Jul. Cerita dekat 2 jam sudah kau lihat nah. Kalau dia kopi, mau 2-3 galas sudah bejak sudah ni kopi kita ni. Itulah ada. Mungkin mau sampai sudah ni, mau sampai akhir sudah ni. Kan mau sampai soalan-soalan terakhir ni. Lagipun esok kerja juga mau prepare lagi benda-benda yang untuk kerja apa semua. Okey, soalan aku seterusnya. Semua sudah maklum yang kau pernah ditimpa malapetaka lah, kebakaran rumah tahun lalu aja, tahun bulan 9 kan, bulan 8 kan? Bulan 4 masa puasa. Bulan puasa tahun lalu. Ya, bulan puasa tahun lalu. Bulan puasa tahun lalu. Time tu aku live dengan si Brother Joe tu di Pengalat juga. Joe Maria Studio. Di Pengalat juga. Apa Pengalat apa? Pengalat Mall besar. Sekayan. Mall besar. Jadi time live tu kan, dia sudah di Facebook. Dia bilang, rumah Tajul terbakar bilang. Jadi berbunyi telefon kan di dalam WhatsApp grup geng-geng semua. Jadi aku tanya si Joe bilang, ada terbakar ke di Pengalat? Tiada, dia bilang. Coba kau cek rumah Tajul. Rumah nenek dia ada mention lah nama beliau. Mungkin tu nama nama beliau kan sana kan. Dia tanya sama anak dia kan sama anak mau dia. Dalam sampai 2 minit, iya bro dia bilang. So kita aku kena pergi sana, dia bilang, pergi rumah nenek sini, mau takut dia punya kan, jadi dia stop terus. So sekali tengok dah sampai setengah jam sudah. Aku confirm lagi sama siapa aku confirm sama Rojan kah sama Rodi kah. Terus dia bilang on the way pergi sana. Aku bilang alamak, macam mana lah ni. Sekali tengok besok sudah. Jadi kalau kau boleh kongsi lah Jom, macam mana kejadian tu. Bukan bilang apalah kan, cuma kita mungkin mungkin kawan-kawan yang tak tahu jalan cerita dia. Boleh. Ya masa tu aku masa kejadian tu aku hantar order meja orang, sebab aku bertukang juga kan. Tong kayu. Jadi aku hantar order meja di Kinarut. Masa tu jam 8.30 kalau tidak silap. Jadi kawan yang berlimpas depan rumah. Tapi dia tidak tahu, dia tidak berapa tepat
tahu tepat rumah aku, tapi dia bilang, Jul ada kebakaran, dia bilang dekat area-area rumah kamu. Dia tahu rumah siapa, dia bilang. Siapa terbakar? Rumah siapa terbakar? Ni nadab juga dalam mana. Jadi biarlah. Besok ada kawan ni satu orang, Jul ada macam terbakar lagi di Pengalat, di Santing, tapi nak tahu rumah siapa. Siapa tu Jadi aku call adik. Aku cuma dah sedapati kan, call adik. Aku call sampai 8 kali dia menyambut. Sudah aku bilang. Inilah ni aku bilang. Sekali yang ke-9 kali dia angkat. Dia bilang, bang terbakar rumah kita. Kelang kabut aku malam-malam tu. Kelang kabut sampai di Deli furniture tu jam lagi. Alamak, aku bilang, macam mana ni jam lagi. Jadi dalam 20 minit 15 minit jugalah aku terperangkap dalam jam tu. Jadi sampai studio masa tu baru setengah jam dah silap tu kebakaran. Jadi sampai rumah orang-orang sudah sebab aku punya studio ni di hujung sebelah kiri. Kalau kita berhadapan rumah, studio tu sebelah kiri. Jadi kebakaran tu bermula dari kanan. Jadi dia mungkin ambil masa untuk sampai ke studio aku kan. Jadi aku sempat datang, kena kasi pecah pintu. So pintu berkunci semua, kena kasi pecah pintu, pagar apa segala. Jadi orang-orang yang lalu lalang, yang jiran-jiran datang menolong lah. Jadi masa aku di dalam bilik tu, aku tak kenal siapa yang pergi menolong ni, tak dikenal. Tapi okey, alhamdulillah, terima kasih juga yang datang tu lah menolong kan. Ndak terjumpa juga, ucapkan terima kasih. Tapi datang juga menolong, yang berlimpas-limpas kan datang menolong. Jadi sampai di luar lah, barang-barang studio tu kan sempat diselamatkan lah. Semua dapat selamatkan. Semua dapat diselamatkan. Barang-barang di studio sempat diselamatkan. Cuma sebab bilik aku je yang terselamat. Tapi bilik beliau, bilik adik-adik semua terbakar. Jadi ruang tamu terbakar. Jadi sebab bomba masa tu sempat padamkan api lah. Masa sudah di dapur tu kan. Dapur tu antara dapur dengan pemisah dinding saja antara aku dengan dapur tu. Jadi sempat bomba padamkan api kan. Sebab kami pun time tu kelang kabut menyelamatkan bilik kan, barang-barang apa semua. Jadi sempatlah. Jadi dalam laporan polis, laporan bomba tu dia bilang punca dari liter pintas lah. Liter pintas. Sebab masa tu satu Sabah ada masalah karan. Masa tu satu Sabah mati karan kan, bukan mati karan lah, ada yang setengah tempat mati karan. Gangguan elektrik. Jadi dipapar masa tu, satu papar rasanya mati karan lah masa tu, gangguan elektrik. Jadi bila dia hidup, dia terus mungkin ada spark, anda tahulah spark. Orang di lalu lalang tu yang nampak asap dari atas rumah. Jadi start sana lah kebakaran tu berlaku. Okey. Tapi itulah, pagi dia semua yang nampak lang barang-barang studio alhamdulillah dia lang dapat diselamatkan. Nyawa pun tiada, tajul pun semua okey lang. Semua sudah anulah. Member-member semua pun dari Labuan pun datang, sendakan semua. Aku bilang alhamdulillah, syukurlah, aku bilang tidak apa-apa. Yang orang member muzik memang concern tu equipment studio saja. Itu saja, semua barang studio semua selamat dalam. Sebab once tu file tiada dalam, bingung juga semua tu kan. Ya, banyak juga tu file-file yang masih belum sempat siapkan. Itulah. Syukur selamat. Jadi sekarang semua buat balik di sana juga atau macam mana? Rumah tu. Sekarang ni masih dalam proses pembinaan. Jadi sekarang ni menyewa sekarang ni masih menyewa di luar, di taman perumahan. Aku menyewa dengan aku punya wife, menyewa sini rumah sementara waktu lah. Sementara tunggu rumah tu siap kan. Buat balik di sana lah. Buat balik sana lah. Mungkin di tempat yang sama juga. Mungkin renovate sikit-sikit dalam mungkin. Ya, ada tanah sendiri kan? Tanah sendiri. Itu macam tapi kemungkinan ada kemungkinannya pindah ke Kinarut lah juga. Jadi di sana beliau je lah. Di sana rumah beliau je lah. Jadi mungkin pindah di Kinarut lah. Anda jauh kita ni Jul. Jul. Dah jauh. 5 minit Aku di Rose Garden. Kalau kau bilang Rose Garden dalam 3 minit 5 minit lah kita sampai. Mana tahu ada recording kan? Di mana kau tahu? Aku di Taman Limawan. Taman Limawan. Hampir bah. Hampir. Mana tahu ada recording kan, boleh aku menengok macam mana proses recording ni. Boleh bah. Boleh. Itu pula cerita dia.
Jadi mungkin ada yang tertanya-tanya, jadi Tajul sudah flashback sedikit. Alhamdulillah nyawa tidak apa-apa, selamat, dan barang-barang studio pun okey, dan alhamdulillah aku tengok rakan-rakan semua bagi pertolongan dari segi apa, bantuan keuangan pun ada, barang-barang pun ada. Alhamdulillah lah. Benda-benda yang kita dah sangka kan, kawan-kawan tu prihatin, alhamdulillah lah. Atas bantuan kawan-kawan, bukan setakat daripada yang dekat-dekat, yang jauh-jauh pun datang, dari Senakan, dari Labuan. Jauh pun datang. Betul. Cuma memang kau akan ingat siapa ni semua mungkin yang buat pungutan derma kilat. Kau pun terkejut kali ni, tiba-tiba ada derma kilat begini masuk direct daripada akaunmu apa semua. Yang ada yang tahu akaunmu kan. Betul. Terus member. Betul, ada yang aku nampak bila aku macam contoh ada yang aku mau transfer duit kan, aku nampak tu akaun aku dah kenal siapa yang pergi transfer, pergi akaun aku, pergi buat derma kan. Tapi walaupun dorang dah kenal, tapi dorang tetap bagi sumbangan juga kan. Terima kasih banyak-banyak juga lah untuk dorang. Walaupun dah kenal, tetap juga bagi sumbangan, sumbangan sama aku, sama family. Itulah. Ada yang datang dari jauh juga, yang masa tu ada yang datang dari pagi sampai petang menolong kemaskan bagian-bagian yang kawasan-kawasan barang-barang tu kan. Kawasan-kawasan. Menolong angkat barang. Sebab dari jauh datang dari tempatmu tu memang macam mana orang Bali mangga sering jalan tu je. Sana je. Memang sana je dari dulu. Dari aku kecil sampai sekarang mangga tu. Besar jual mangga sana tu. Gila-gila. Mau begini was biji. Satu orang dah aku habis. Tak apa punya bibit mangga tu. Aku ingat mangga tempat aku ni paling besar punya, ada lagi besar gini. Ada lagi memang, ada tu besar lagi. Itu ngam-ngam musimnya memang kanyang lah kau. Memang puas. Memang banyak mangga sana sebelah, orang sebelah. Memang puas hati lah. Okey, itu serba sedikit tentang kenangan bencana yang menimpa Route 33. Tetapi masih mengekalkan jaraknya dari KK ke Pengalat Lakat 33. Kenanya. Lakat 33 km. Jadi mungkin kita mau tutup segmen ini, Jul. Mungkin kau boleh kongsi kepada kawan-kawan di luar sana, especially yang baru-baru. Sebab macam aku cakap tadi, semenjak PKP ini semua berjinak dalam home recording, home studio. Dan aku ada tanya beberapa kawan di stesen radio, habis radio online di Semenanjung, di Brunei, di Sarawak. Ada beza kan macam hantar lagu daripada yang proper studio? Tiada ada lang. Once requirement lepas, audio quality lepas, lagu lirik clean, boleh. Jadi apa kau punya kau punya kata-kata kepada rakan-rakan yang baru mau berjinak-jinak dalam career ni sound engineer ni? Okey. Salah satunya belajar, yalah sedikit. Benda ni kan step by step. Negara bilang step by step untuk kita belajar untuk perbaiki mutu kita punya kualiti. Jadi memang akan ambil masa lah. Memang akan ambil masa untuk kita belajar benda ni. Jadi bagi aku jangan putus asa lah. Jangan putus asa dan selalu perbaiki, update kita punya skill supaya kita punya hasil tu mencapai standard. Contoh kalau kita mau untuk commercial punya audio, kita kena capai standard apa yang requirement untuk radio. Kita kena capai kita punya standard lah. Jadi kita kena usahakan kita punya hasil tu boleh sampai mencapai standard. Caranya kita ambil audio yang sudah publish, kita bezakan kita punya hasil. Adakah sama kita punya standard? Adakah sama kita punya balancing? Adakah sama kita punya kejelasan bunyi? Kita boleh belajar dari sana lah. Kita belajar compare dengan lagu yang sudah betul-betul sudah berjaya. Jadi kita belajar apa yang kita kekurangan, kita kena perbaiki masa demi semasa ke semasa lah. Sebab jangan rasa selesa dengan, yalah macam aku cakap tadi, jangan rasa selesa dengan apa yang kita sudah ada. Tapi kena belajar lagi dan lagi, kena bertanya dengan guru-guru, kena bertanya dengan orang yang sudah mahir, orang yang sudah master dengan dalam industri ni. Kena lebih banyak bertanya. Sebab lagi sama, jangan
jangan cepat melinting bila ditegur. Kadang-kadang ada yang Betul. bila rasa sudah betul. Bila ada sudah rasa macam aku sudah boleh pandai sudah dengan audio dengan audio ni aku sudah pandai begini. Bila dia beritahu anda dapat terima keadaan, anda dapat terima kelemahan. Benda ni akan bila kita rasa begini, kita susah mau maju. Jadi bila ada kritikan dari luar yang tentang kita punya audio tidak berapa cantik, kena terima. Kena terima dan perbaiki apa yang kelemahan kita tu. Kalau tidak sampai bila-bila pun kita akan berada di tahap tersebut. Kita tidak akan maju sampai bila-bila. Jadi kena dalam hati kita kena ada rasa sentiasa untuk belajar, sentiasa untuk upgrade kita punya skill, perbaiki kelemahan. Itu je lah. Macam bagi syarahan saja Jul. Macam cara agama. Tapi memang betul lah, kita tidak pernah akan berhenti belajar dan terus belajar sampailah kita tutup mata. Kan itu dia punya memang betul. Ajaran macam kita agama Islam pun memang akan belajar sampai bila-bila tetap akan belajar sampai ke negara Cina pun tetap akan belajar juga. Banyak benda yang kita tahu sedikit sebanyak tentang audio engineer, pengalaman daripada Tajul sendiri, daripada Root 33. Jadi okey, mungkin kau boleh promo sikit antara apa kelebihan-kelebihan yang ada, yang kalau anda recording macam mana mau kontak di Facebook kah, di WhatsApp kah, boleh kontak kau di aku perlu simpan, boleh aku simpan namamu nanti Facebook Root 33 ada Facebook page kah? Sebenarnya dulu pernah aku buat page, tapi disebabkan aku dah time tu lah dah ada masa untuk urus, jadi benda tu macam dah wujud lagi tu page. Jadi personal lah, pakai personal Facebook je lah. Personal Facebook ataupun WhatsApp je lah, direct terus. Bermana nombor mau bagi dapat aku ada, nanti aku simpan lah dalam nanti aku akan simpan lah. Jadi kalau dia mau recording bermana apa-apa genre pun boleh, dari lagi lagu pop, penyanyi solo kah boleh, band pun boleh. Yang penting Roger, tapi saya sarankan practice dulu sebelum jumpa Tajul. Practice. Practice sampai kamu rasa kamu puas hati. Bukan suara sumbang mau jumpa Tajul, dia akan terima kamu, tapi buang masa, kamu sendiri buang masa di sana. Kamu kan ingat KK pergi tempatnya 3 km. Pulang balik, nah berapa sudah? Masa 66. Minyak kamu lagi, makan lagi. Kalau musim mangga, dapat kau keluar rumahnya ada sudah mangga sana. Kalau tidak ada, boleh buat. Boleh buat lah kan, asif lah. Okey Jul, apapun terima kasih banyak-banyak Jul. Terima kasih banyak-banyak kerana bersudi berkongsi pengalaman dalam bidang audio sound engineering, pengalaman tour. Itu pengalaman tour tu jarang sound engineer ada tu. Tour bukan setakat Malaysia, Europe. 52 venue. 17 negara. 2 tahun ke Jul? 2 tahun ke 3 tahun? 2 tahun. 2 tahun. Itu satu pengalaman tu. Bukan untuk suka-suka, tapi belajar dengar bunyi dari sana. Itu satu investment yang cukup bernilai. Sekali lagi Jul, terima kasih banyak-banyak Jul. Terima kasih. So insyaAllah kita keep in touch. Nanti aku akan simpan nomor telefonmu di dalam description ini podcast ni. Dan Facebook pun aku akan simpan. Dan aku minta izin lah simpan gambarmu untuk simpan di thumbnail nanti untuk jadikan flyers ini podcast ni. Aku ambil dari aku ambil dari Facebook saja lah. Ataupun nanti boleh. WhatsApp aku kah kan? Okey Jul, terima kasih banyak-banyak Jul. Ya. Apa-apa kita keep in touch. Terima kasih juga sebab sudi ya. No problem. Terima kasih juga sebab sudi interview. No problem. Inilah benih belajar benih. Belajar. Aku pun belajar juga nih. Alright Jul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.